Budak langkah sukar tu bukan tak jalan. Jalan fasa satu. Sekarang ni pun jalan. Tapi saya dengar siapa cakap marin. Dia kutuk kita lah pasal projek tu tak jalan. Saya ingat dia buta kot. Kalau pergi tengok di Langkawi ada. Projek tu sedang berjalan. Tak ada apa lagi. Saya nak peringatkan kepada rakyat Kedah, kunjungan saya ke Langkawi hari ini, kita kembali mengimbau janji-janji Menteri Besar Kedah. Projek Widad Langkah Sukar yang ada partner daripada syarikat Arab daripada Timur Tengah berbilion-bilion, tapi saya masuk tengok tak ada apa. Jadi saya nak ingatkan rakyat Kedah, ini adalah salah satu keonaran janji-janji yang dibuat oleh Menteri Besar Kedah. Sampai sekarang tak jawab, sampai sekarang tak bagi penjelasan, tapi buat janji-janji yang baru. Ini simbol Greater Kedah katanya. Tapi tuan-tuan dan puan-puan, rakyat Kedah, saksikanlah. Macam ni kah nak jadi The Greater Kedah? Tolong jawab, Sat.